naming of alkanes. Macam mana kita nak namakan? Okay, so based on the rules by set by IUPAC. IUPAC ni International Union Pure and Applied Chemistry. Maksudnya, mana-mana negara yang menggunakan IUPAC, dia akan, cara nak bagi nama dia mesti sama. Naming of alkanes dia cara yang sama. Okay, so straight chain of alkane consists of two parts. Okay, straight chain dia ada dua bahagian. Okay, kita ada namakan sebagai root and ending. Okay, root means denotes the longest carbon chain. Okay, dan ending dia adalah family of organic compound. So sekarang ni kita tengah belajar alkanes. Okay, tengah belajar alkanes. So longest carbon chain, the number of carbon lah. Okay, number of carbon. Okay. Okay, roots. Kita tengok roots dia. Okay, kalau roots, carbon dia ada one. Kita panggil mats. Okay, two, ads, prop, boot, pen, hex, hep, oct, non, deck. Okay, ini roots untuk yang ini. Okay, longest carbon chain. Okay, so, and ending dia, sebab kita tengah belajar alkanes. Okay, ending dia kita ambil A-N-E. Okay, A-N-E. So, kalau kita gabung kat sini, dia jadilah methane. Okay, ethane. Propane, butane, pentane. Okay, sampailah bawah ni nonane, decane. Okay, so nama belakang ni adalah A-N-E untuk alkane. Okay, so roots and ending. Okay, so tadi kita patah balik kat sini. Kalau molecular formula, CH4. Okay, nama dia tadi adalah methane. Okay, C2H6 ethane. Okay, sebab dia ada 2 carbon, ni 1 carbon. C3H8, 3 carbon is prop, so propane. Okay, C4H 10. Okay, boot 4 carbon. Okay, belakang dia adalah ane, so nama dia butane, and so on. Okay, oops, mana tadi? Kenapa dia lari? Okay, ya. So, yang ni kita boleh tambah naming. Okay.